Antelope? Ha, korang tahu tak antelope merupakan haiwan yang majoriti tinggal di benua Afrika, iaitu di padang rumput sabana. Namun, antelope mempunyai berpuluh-puluh spesies tau. So, berikut adalah 5 spesies antelope dengan penampilan paling menawan. Ha, sebelum tu, jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang notifikasi supaya korang tak terlepas video-video yang lebih menarik ya. Nombor 5. Kudu. Antelope kudu dapat di seluruh Afrika Timur dan Selatan. Sayangnya, mereka tidak tinggal di kebanyakan kawasan kerana habitat yang semakin berkurangan disebabkan penebangan hutan dan pemburuan haram. Dan jangka hayat haiwan ini adalah bertahan sehingga 10 tahun di alam liar, manakala di dalam kumpulan sehingga 23 tahun. Haiwan ini juga mempunyai berat badan mencecah 120 sehingga 315 kilogram bagi kudu besar, dan bagi kudu yang kecil pula 60 hingga 105 kilogram. Haiwan ini ialah haiwan herbivore dan haiwan ini adalah pemakan daun dan pucuk daripada pelbagai tumbuhan. Ha, korang tahu warna dan tanda samar kulit mereka boleh menyamar tau. Jika haiwan itu cemas, mereka biasanya berdiri diam dan sangat sukar untuk dikesan. Ha, menarik kan? Jom kita tengok haiwan yang lain pula. Nombor 4. Sable. Haiwan yang mempunyai tinggi 117 hingga 140 cm dan berat kira-kira 235 kg ini mendiami savana berhutan di Afrika Timur dan Selatan dengan populasi berasingan di Angola. Antelope sable merupakan antelope yang gemuk, berdada besar dengan leher pendek, muka panjang dan surai gelap. Malah, kedua-dua jantan dan betina mempunyai tandu cincin yang mengagumkan yang naik secara menegak dan melengkung ke belakang. Kalau korang nak tahu, apabila antelope sable semakin tua, sable akan berubah warna. Korang rasa unik tak? Nama saintifik haiwan ini ialah Hippotragus niger dan jangka hayat haiwan ini ialah sehingga 16 tahun di alam liar dan di dalam kumpulan sehingga 20 tahun. Haiwan ini ialah haiwan herbivore dan haiwan ini lebih suka makan rumput, tetapi kadang-kadang akan makan herba dan daun dari pokok renek. Okey, next. Nombor 3. Prawn. Antelope prawn adalah salah satu mamalia daripada keluarga lembut terbesar di Afrika. Prawn jantan dan betina mempunyai bulu kelabu dengan tanda muka hitam dan putih, telinga yang sangat panjang dan tanduk panjang yang melengkung kuat ke belakang. Perbezaannya, prawn betina mempunyai tanduk yang lebih kecil dan kurang bergerigi. Jangka hayat haiwan ini boleh mencecah sehingga 18 tahun tau. Prawn ialah haiwan herbivore dan haiwan ini lebih suka meragut rumput dan kerap minum dan mendiami kawasan di mana air mudah untuk dicari. Haiwan ini mempunyai tinggi hingga kira-kira 4.62 kaki, manakala berat haiwan ini adalah kira-kira 270 kilogram. Ada lagi, antelope prawn adalah haiwan yang berani tau. Nak tahu tak sebab apa? Ha, jika mereka diancam oleh pemangsa, mereka akan berhadapan menggunakan tanduk mereka yang berbentuk pisau tu. Okay, next. Nombor 2. Gerenuk. Ha, gerenuk ni dikenali sebagai antelope gazelle zirafa. Haiwan ni adalah antelope berleher panjang yang terdapat di Afrika Timur. Kepala haiwan ni kecil untuk saiz mereka, tetapi mata dan telinga mereka besar. Gerenuk ialah haiwan herbivore dan pemakanan gerenuk terdiri daripada bahan tumbuhan daripada pokok, semak samun dan tumbuhan lain. Yang uniknya, mereka boleh berdiri untuk mencari makanan di pokok kerana struktur unik tulang belakang mereka membolehkan mereka berdiri tegak di atas kaki belakang mereka untuk mencapai makanan setinggi 2 meter, iaitu kira-kira 6 kaki. Bukan itu je, manakala jangka hayatnya lebih daripada 8 tahun di alam liar sehingga 13 tahun. Kalau korang nak tahu, haiwan ini memiliki indera pendengaran yang sangat tajam yang membuatnya selalu terlihat berwaspada. Tapi sayangnya, populasi gerenuk di alam liar dari tahun ke tahun semakin menurun secara drastis akibat perburuan liar. Okey, jom kita tengok haiwan seterusnya. Nombor 1. Cursed Dick Dick. Antelope kecil yang berasal dari Afrika Timur ni merupakan haiwan herbivore dan makanan mereka terdiri daripada daun, buah-buahan dan pucuk. Mereka boleh tinggal tanpa air untuk jangka masa yang lama dan hanya bergantung kepada tumbuh-tumbuhan sebagai sumber air. Bukan itu je, haiwan ini biasanya berwarna coklat kekuningan di mana ia membantu menyamarkan diri mereka. Manakala jangka hayat antelope ini di alam liar biasanya 5 hingga 10 tahun. Kejap je kan? Haiwan ini mempunyai tinggi badan sehingga 70 cm
serta berat 6 kilogram. Ha, haiwan ini turut dinobatkan sebagai spesies antelope terkecil di dunia tau. Mesti korang terkejut. Malah, mereka sangat dikenali dengan sifatnya yang sangat pemalu sehingga mereka sering bersembunyi di antara semak belukar. So, berikut adalah 5 spesies antelope dengan penampilan paling menawan. Cuba korang komen sikit spesies antelope apa lagi yang korang tahu. Kita jumpa di next video ya.